Bajet baru ni agak ialah baik dan memang dari tahun demi tahun nampaklah peningkatan itu. Dan cuma untuk yang dengan masyarakat yang dah rakyat dah melebihi penduduk Malaysia dah 30 juta lebih ni dengan apa orang kata kota rumah-rumah yang baru nak buat dengan keadaan sekarang saya rasa memang kalau untuk pegawai yang muda-muda ni rasanya agak kurang mampulah Mansuhan tu memang baguslah. Saya ada duduk salam sejak tahun 84 membayar tol sampai ke hari ini. Ha, jadi dengan adanya pemansuhan tu satu satu yang baiklah sebab kalau sehari pergi balik dah RM2.50 ya, pergi balik sehari kalau sebulan dah berapa. Jadi saya merasai itu dan sekarang anak-anak saya pula merasainya. Ha, jadi satu yang baik dah dua-dua tol itu dan uh, diharapkan ini satu insentif yang yang apa yang terbaik daripada pihak kerajaan dapat mengurangkan beban malah bila dengan pemasuhan uh, komplek tol di Batu Tiga tu sendiri dapat mengurangkan jam sebenarnya um, akak nak komen sikit lah pasal kos sara hidup ni kita memang dah tinggi lepas tu kita sekarang pula ada GST yang itu jadi kalau boleh GST tu kerajaan kurangkan sikit sebab kita ni macam akak ni suri rumah yang tak bekerja kan terasa sangat yang semuanya mahal. Ha tu. Sewa rumah, semua barang-barang basah, barang-barang kering semua dah naik dah, semua mahal. Jadi kalau boleh GST tu kerajaan kurangkan lagi sikit. Pasal pendidikan pula, okey, macam budak-budak tu yang belajar tu ani ha, ha, siap ada a ha, dia ada pinjaman pula lagi. Ah ha, lepas belajar tu kena bayar lagi. Kerja tak dapat lagi. Belum tahu dapat lagi kerja ke tidak. Dah kita kena bayar hutang pula Jadi semua tu macam Sangat-sangat terasa lah Membebankan Ada bayar ada tak bayar lah uh, Kalau tu kan gaji masih bawah lagi Tapi kenapa rumah masih Harga tinggi Okay uh, then, uh, Kenapa kita tak boleh nak Diberi gaji yang tinggi Tapi rumah Kenapa masih-masih tinggi-tinggi tinggi macam tu. Siapa yang baru belajar Nanti situ susah nak bayar PTPN lagi Semua Okay. Kata nak ada simpanan tu susah lah Sebab so, ha -ha. So, kita banyak tangan lagi Saya memang risau sebab nak dapat kerja pun susah Nak beli rumah pun susah So harga pun dah naik Sebab ekonomi susah nak dapat kerja Sebab ekonomi Sebab banyak itu yang pergi dia cakap ekonomi turun lah Gaji tak boleh naikkan lah So gaji pun kurang so kita tak boleh survive you dah berapa kali pergi interview? Dah, dah berapa? 10 kali dah tapi ada dapat kerja tapi salary tu low tapi jauh daripada sini. Travel pun mahal. So macam mana nak survive so I tak pergilah. Uh, itu tadi antara reaksi orang ramai menaik bajet 2018 yang dibentangkan pada Menteri pada 27 Oktober lalu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama kami dalam bicara bajet 2018 yang disiarkan secara langsung melalui Facebook Berita Harian NST dan Harian Metro. Are Metro merangkumi kira-kira 11 juta pengikut. Bajet 2018 ini bentangkan oleh Perdana Menteri diibaratkan sebagai ibu kepada segala bajet berdasarkan habuan yang yang disediakan untuk semua daripada bayi sehingga orang dewasa. Bajet ini membabitkan peruntukan hampir RM280 bilion ringgit. Saya Kadediko bersama saya Lidiana Rosli. Bersama kita hari ini untuk berkongsi pandangan mengenai bajet 2018 ialah Datuk Seri Abdul Rahman Dalan, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Selamat datang ke studio Datuk. Terima kasih atas uh, jemputan. Okay. Uh, sebelum kita teruskan dengan soalan kepada hmm. menteri ikuti sedutan ucapan Perdana Menteri semasa pembentangan bajet di Parlimen. Maka Tuan dan Ketua serta seluruh rakyat Malaysia. Pada hemat saya selaku Perdana Menteri dan Menteri Kewangan, inilah belanjawan yang tidak pernah diperucapkan sedemikian semenjak saya mengambil alih tampuk kepimpinan negara ini kerana ia bersifat holistik dan syarat dengan falsafah dan secara pribadi boleh ditanda sebagai sejarah sebagai ibu segala bajet. Sesungguhnya Sesungguhnya bagi pihak kerajaan, saya beri berkata demikian kerana pada bajet kali ini telah terhimpun dan terungkap dalamnya pelbagai premis yang menjadi asas pada sebuah bajet komprehensif mengambil hitung seawal kepentingan bayi yang masih dalam kandungan sehingga lahir ke dunia ini sampailah urusan masa hadapan negara. Ya, sudah lebih seminggu bajet dibentangkan dan soalan saya pertama Datuk. Pertumbuhan mapan ekonomi dengan uh, menyaksikan semakan semula menaikkan unjuran pertumbuhan ekonomi daripada 5.2% sehingga 5.7%. Pertumbuhan ini bagaikan memberi ruang kepada kerjaan untuk berkongsi manfaat dan menyediakan lebih banyak buah tangan untuk rakyat. Ini bermakna kerjaan mempunyai keupayaan bukan negara negara bankrupt seperti yang didakwa oleh pembangkang. Ya, uh, pertama sekali uh, kita ucapkan ribuan, terima kasih kepada Yang Amat Perhormat Perdana Menteri yang telah memberikan bajet yang cukup baik yang mengira semua sektor uh, uh, ekonomi dan juga uh, umum lepas kecil-kecilnya baby dalam perut pun dah dah dapat manfaat sampailah dia dalam usia yang lanjut. Um tapi pada masa yang sama bila saya melihat bajet ini ada beberapa perkara yang saya tengok uh, agak menarik. Utamanya bajet ni lebih kurang 20 bilion lebih daripada 2017. Um tetapi pada masa yang sama mampu memberikan banyak um bantuan kepada rakyat. Termasuklah juga pemotongan cukai pendapatan, pemansuhan tol dan pada masa yang sama juga mampu untuk mengurangkan defisit fiskal kita daripada 3% kepada 2.8% tahun hadapan. Ini menunjukkan bahawa Perdana Menteri mempunyai disiplin dalam membelanjakan wang dana rakyat ini. Dan ini adalah satu perkara yang amat penting di samping kita dapat mengurangkan defisit, mengurangkan hutang negara tetapi pada masa yang sama mampu untuk memberikan lebih kepada rakyat. Antara dua perkara yang uh, yang saya ingat uh, Kementerian Kewangan unjurkan untuk tahun hadapan ialah peningkatan dari segi kutipan GST yang lebih cekap dan juga uh, kenaikan harga minyak ataupun harga minyak yang lebih tinggi dibandingkan dengan 2017. Yes, Datuk Suri. since you touched on GST, as we know, the GST collection as of October amounted to forty one billion ringgit. The GST has also been credited many times over as a saviour to our economy, but there have also been noises out there saying that the GST is also one of the biggest reasons of the rising cost of living in Malaysia. How do you respond to that, Datuk Suri? Well, uh, if you look at the uh, if you look about, nobody likes tax. Let alone new taxes. I think uh, that is given. Uh, but the fact of the matter is, more than almost 200 um, countries around the world practicing uh, GST in one form or another, or VAT, GST—they're all the same. Um, for me, I look at the big picture. When the price of oil gone down, like from the 110 US dollars per, t per barrel, mm -hmm. down to 40. Uh, even less than that, uh, per barrel within a very short period of time. Um, just imagine this, for every one US dollar drop in uh, oil price, affect our budget by about 400 million ringgit. So one US dollar jatuh, 400 juta ringgit, wiped out from our revenue. So kalau dia 10 bermakna 4 billion. If it is 100 US dollar, we are talking about 40 billion ringgit pendapatan negara wiped out uh, daripada uh, daripada pendapatan kita. Uh, nasib baik kita ada GST dan GST ni pula um, jangan kita anggap hanya sebagai penyelamat sebenarnya ia adalah satu sistem tax yang lebih yang lebih adil dan lebih um, uh, uh, transparent. Dulu uh, kalau gunakan sistem SST uh, ramai orang kutip 6% tu uh, 10% tapi tak bagi balik kepada kerajaan. Susah sangat kerajaan nak tengok. <tuh> Siapa yang bayar, siapa yang tidak bayar. It's very time consuming. Itu satu. Yang keduanya, ekonomi bawah tanah. Banyak yang tidak bayar tax dan sebagainya. Uh, tapi dengan GST, uh, semua itu dapat diselesaikan. Tapi kalau kita tengok GST uh, dalam kajian kita, sepatutnya uh, dia dalam pengalaman negara-negara yang memulakan GST ini pun, the first few years will always be chaotic sedikit. Uh, kerana dia akan ada satu lonjakan uh, inflasi. But then after that, it will stabilize. Especially after two, three years, it will, the inflation will stabilize. Mm. Um, dan kita sudah pun melihat di Malaysia pun setelah kita ada GST untuk dua tahun, inflasi um, inflation dah sekarang balik kepada kadar yang agak normal. Mm. So the question is right now, how do you adjust to that? Okay. Um, kita nak tengok bila kita cakap pasal kos sara hidup ni, everybody is talking about cost of barangan. Mm. No country in the world that can uh, apa nama ni stop um, the increase of uh, barangan products uh, in the country tak ada uh, apa yang penting sekarang ni ialah selain daripada kita melihat kos barangan we have to look the other side of the equation equation which is your income that's why kerajaan banyak bantu uh, rakyat tadi kita tengok dalam montaj tadi uh, ada yang kata tak dapat kerja but the government wants you to look into bukan saja makan gaji but do your own little business that's why we push uh, a lot on digital digital economy that's why we provide a lot of uh, incentive for anybody youngsters to make it easier for them to go into businesses uh, access to credit contohnya we are one of the top countries in the world that has access to to credit jadi siapa-siapa yang nak menambahkan uh, pendapatan uh, itu salah satu cara untuk kita men, me, me, apa nak apa namanya mengendalikan kos sara hidup mm. you can't be just talking about kos saja you have to how do you your household how do you increase the the potential of income uh, from your ni, saya tengok kalau ada orang yang ada um, uh, talent skill ataupun hobbies how do you monetize that mm. sometimes there's something that you like to do katalah you pandai my music how do you monetize that you know and we have uh, systems now where you can you know um, ajar budak-budak untuk main piano dan sebagainya have that some some additional income digital economy for example we we spend a lot of money and effort and we focus on digital economy precisely because that provides a platform for youngsters mm -hmm. uh, siapa-siapa sajalah not just youngsters to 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 be involved in uh, online business so that they can they can uh, earn extra income mm -hmm. uh, my last point on this one betul GST for some reason uh, you know orang tengah uh, peruncit dan sebagainya itu sometimes penyaga manipulate the system hmm. tetapi kalau kita tengok ada juga barang-barangan uh, terutamanya barangan yang asas hmm. yang tidak dikenakan GST hmm. zero rated contohnya pun juga naik hmm. so it's not just about, about GST there are many other reasons why barangan itu naik hmm. you know demand supply Logistik dan sebagainya but not necessarily gst yeah. but the gst is here to stay yeah. we have to um accept the fact and it's a good tax that yeah. can uh, provide stability in terms of income for the nation yeah. and it is meant back to be given back to the uh, to the people in terms of brain infrastructure uh, subsidy education uh, medical uh, schools and sebagainya tapi Datuk Seri pihak pembangkang tidak sepakat dengan GST ni. Ada yang kata GST ni uh, boleh menerima GST tapi zero rated. Dan sekarang ni yang terbaru pula kembali kepada uh, SST sales and service tax. Jadi macam mana? I don't think they can go back. Katalah siapa saja yang nak jadi kerajaan nanti bila dia buka uh, buku uh, bajet kita, dia akan tahu bahawa uh, untuk kembali kepada SST is almost impossible. Uh, precisely because it's not efficient um GST because it's a consumption uh, tax dia lebih stable maknanya waktu kita uh, keada keadaan ekonomi yang merudung contohnya um GST is quite stable walaupun ekonomi kita naik dan turun bukan saja Malaysia negara-negara yang mengamalkan GST the the, the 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 revenue from GST is quite stable so it provides us with the uh, Some some sort of stability in terms of managing ataupun uh, membuat unjuran tentang pendapatan negara. Tapi income tax ada yang lain tu. Dia dia tidak dia berbeza. Kalau ekonomi rudo pendapatan kerajaan pun turun. Tapi GST ini because it's consumption tax is a bit stable. Uh, dan saya setuju uh, pihak pembangkang tidak mempunyai uh, jawapan kepada uh, masalah ekonomi yang kita hadapi atau pencabaran yang kita hadapi dengan hanya mengatakan GST akan dikurangkan atau dimansuhkan ataupun Zero rated tapi guna sistem GST nampak sangat caca merbah pemikiran mereka dari segi nak menangani isu ekonomi negara kita ini. And it's dangerous ya. Yeah? Ramai orang kata okay, let's try them out, cubalah Sebab GST nak turun. But if you ask me, it's actually dangerous to play around with this idea of uh, nak mansulkan GST bila mana harga minyak masih lagi di bawah. Uh, yang kita jangkakan, it's very dangerous mm. Right, thank you Datuk Sui for that. Let's now move on to a topic that is close to all our hearts um, affordable housing, but before that a clip of the Prime Minister on just that during the tabling of Budget 2018 Dalam hal perumahan dan kediaman kerajaan akan merancangkan lagi usaha pemilikan rumah untuk rakyat dengan peruntukan 2.2 bilion ringgit seperti berikut. Pertama, 17300 unit rumah projek perumahan rakyat. Kedua, 3000 unit rumah program rumah mesra rakyat di bawah SPNB. Ketiga, 210000 unit rumah di bawah program Prima yang berharga 250000 ringgit ke bawah. Untuk ini 1.5 bilion ringgit diperuntukkan bagi tempoh 2 tahun dan prima sedia untuk menandatangani agreement ni pada bila-bila masa. Keempat 25000 unit rumah akan disiapkan pada tahun hadapan di bawah PPA 1 Malaysia dan 128000 unit lagi di bawah pelbagai peringkat pelaksanaan. Kelima 600 unit rumah di bawah program My Beautiful Home atau My BN Home untuk isi rumah B40 antaranya di Terengganu, Pahang, Melaka, Johor, Sabah, Sarawak dan kawasan orang asli. Keenam, buat kali pertama dalam tempoh 60 tahun, kerajaan mengumumkan pengecualian cukai ke atas pendapatan sewaan rumah kediaman sebanyak 50% bagi pendapatan sewa sehingga RM2000 sebulan kepada individu rakyat Malaysia yang bermastautin di Malaysia. Pengecualian diberi bermula dari tahun taksiran 2018 hingga 2020. Kerajaan juga akan menggubal akta sewaan rumah kediaman untuk melindungi penyewa dan pemilik rumah. Uh, Data saya Seri, the last part yang PMSP dan pasal untuk menggalakkan sewa rumah tu boleh menjelaskan lagi keadaan? Saya dulu menjadi menteri perumahan, so yeah. isu ini bukan isu baru. Sebenarnya di negara kita ini, uh, for some reason Malaysians do not think uh, renting is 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 a good thing. Yeah. Tapi kalau kita tengok di negara-negara luar, especially kalau kita baru uh, habis belajar dan masuk dalam uh, uh, alam pekerjaan, kita nak beli rumah is not really a good strategy. Uh, kita, kalau kita menyewa, dia memberikan kita flexibility. Contohnya kalau kita menyewa di Shah Alam, kemudian timbul ada satu peluang yang yang datang untuk berhijrah ke Johor Bahru dengan pendapatan yang lebih baik ataupun gaji yang lebih lebih, lebih tinggi. Kalau kita dah beli rumah dekat Shah Alam, sudah tentu mobility kita akan terhad. Sebab itu um, pada awal um, apa nama ni alam pekerjaan kita itu kita sepatutnya uh, menyewa bukanlah satu perkara yang tidak baik tetapi di dalam negara kita ini industri penyewaan rumah tidak berkembang dengan baik hmm. uh, sebab itu PM kata tadi okey siapa-siapa yang menyewa rumah akan kita bagi diskaun ataupun pelepasan cukai 50% uh, kepada sewaan up to 2000 ringgit pendapatan mereka ini untuk mengembangkan untuk memberikan insentif kepada mereka yang mempunyai rumah kedua ketiga yang tidak menyewa ataupun menunggu sampai harga naik dia nak jual supaya uh, make it available to the market untuk menyewa. Kalau kita tengok negara-negara besar bandar-bandar besar seperti London, New York tak ada orang yang own houses actually orang yang betul-betul kaya. Everybody is renting. So, kalau you ada rumah you nak beli you ada RM30,000, RM40,000 you might as well invest that dalam unit trust dalam amanah saham dalam stock market dan sebagainya. Dan Uh, rumah adalah satu perkara yang kita boleh beli buat keputusan kemudian. Mm. In fact, dalam sewaktu saya jadi Menteri Perumahan dulu, kita cuba nak quantify yearly demand for housing ni. So, we the best indication is the number of people getting married in a year mm -hmm. yang register. Kita dapati ada lebih kurang 150,000 uh, pendaftaran uh, perkahwinan di negara kita ini. So, we assume that is the demand on on a, on a, on a given year. Um, uh, dan saya dah menasihati banyak kali uh, pemaju perumahan bahawa menjual rumah pada harga yang terlalu tinggi it will akan backfire dalam masa yang akan jangka panjang bukan saja kepada rakyat tetapi kepada mereka. Dan hari ini kita nampak bahawa uh, pemaju perumahan yang telah membina rumah dengan harga sejuta ringgit ke atas mendapati mereka susah nak menjual unit-unit tersebut. Now sekarang mereka belum-belum pula nak buat unit yang lebih murah atau yang lebih kecil tapi murah uh, with good access to uh, transportation dan sebagainya. Jadi pada pandangan saya um, se uh, sektor penyewaan rumah ni perlu kita kembangkan lagi. Dan di hujung tadi uh, ucapan yang berhormat Perdana Menteri dia kata akan diwujudkan akta uh, se uh, sewaan yes. untuk melindungi penyewa and juga landlord Because sekarang ni kita tak ada akta yang melindungi ni sebab sebab itu yang landlord pun kadang-kadang dia dia tertekan dia tak nak sewa ke rumah sebab nanti rumah dia dirosakkan oleh penyewa dan sebagainya penyewa lari dan sebagainya. But now we want to have an akta yang boleh regulate this industry. Kalau kita tengok di Korea, they even go further. They created a, an insurance um, uh, funding insurance system di mana Landlord itu akan dilindungi. Bermakna kalau kalau uh, ada penyewa yang merosakkan rumah dia, dia boleh claim pada insurance. Begitu juga penyewa bila dia menyewa, ...lepas tu dia dibuang kerja. Untuk enam bulan dia boleh dia, uh, insurance itu akan kick in dan membayar sewa dia. So in Korea is very advanced already. It's not just about the akta, tapi dia ada insurance yang sendiri yang melindungi. So where do these insurance get their money? Every transaction With regards to housing in that country, is tax a certain amount akan masuk dalam pool yang akan menyediakan perkhidmatan insurans oh, tersebut. Pulih dari sempadan We have uh, waktu saya zaman saya jadi Menteri dulu saya dah saya dah explore this and I think uh, Tan Sri No is looking into it also. Hmm. So in other words, kalau kita beli rumah, a certain amount, a small portion will be charged and goes into the pool of insurance punya hmm. uh, funding tu. Jadi bila kita menyewa, all of a sudden kita dibuang kerja You can, you can apa namanya trigger the insurance. And insurance akan bayar sewa you untuk sekian lama supaya boleh dapat uh, apa namanya uh, pekerjaan yang baru. So, akta ini sudah sampai ke peringkat kabinet? Akta ini belum lagi. Hmm. Yang akta yang, yang, yang PM sebut tu tak ada kena mengena dengan insurans tadi. Hmm. Cuma akta yang melindungi dari untuk segi. Untuk melindungi. Yeah, I, I'm sure Tan Sino dan KPKT akan membawa akta ini ke parlimen untuk tahun hadapan insyaAllah On that note, Datuk, Sri, uh, the government has for some time been promoting the use of industrialized building systems, better mm. known as IBS, to boost housing development. Uh, which this IBS is also expected to bring costs down and speed up completion. But the, the implementation doesn't seem that it's happening as soon as we want. Um, what is that a fair assessment? And what's the progress on this initiative, Datuk Sri? It is. It is, Lydia. I think uh, yeah. you, you you got it right. Yeah. Uh, when I was a minister of housing, one of of the biggest issue with regards to uh, housing industry is that you have many layers of governmental mm -hmm. uh, governmental um, jurisdiction. Mm -hmm. federal government sometimes um, always come with the funding and all that, but you must remember that um, land is a state matter. Right. and then you put the approval uh, building, It's local government block. Yeah. so you've got local government, you've got the state government, then the federal government. so <laughs> there's a lot of coordination that needs to be done. Uh, but basically, what we are trying to say is that once you do your development menggunakan IBS, mm -hmm. uh, in the long run with the volume, you will uh, the houses will be much much cheaper. Mm -hmm. But over and above that, the reason why we are pushing IBS ni, there are many reasons why. Number one, IBS will not use as many foreign workers mm -hmm. uh, on the site. So maknanya kita boleh kurangkan. Uh, Uh, apa namanya permintaan terhadap uh, pekerja asing. That's right. number one. Mm -hmm. The other thing is that because it's IBS ni is pre sort of like a pre uh, constructed materials, mm -hmm. uh, there's not much um, construction uh, building going on on site. Right. So you just bawa the component to just pasang siap, pasang siap, pasang siap. Mm -hmm. So le less noising, uh, noises, uh, less noise, less less uh, traffic jam, less uh, apa namanya sampah. So a lot of things good going on within the IBS industry. Tapi dulu bila kita kata IBS should be implemented, one of our biggest problem was it, it was not mandated. Hmm. Maknanya kita kata tolonglah gunakan IBS. But it's a chicken and egg situation. Right. Sebab bila kita bila developer ni uh, buka IBS punya factory, kalau kontraktor tak guna IBS ni, dia guna conventional. Hmm. Then they they will not be able to sell their components tadi so kita decided then um that there has to be a deadline and i believe 2018 is a deadline mm. for the ibs to be implemented in all uh, building construction so that's good alright balik kepada akta penyewaan tadi datuk sri tapi the trend sekarang ini kebanyakan yang kedua yang baru masuk kerja baru kerja 2 3 tahun sudah plan tak beli rumah and then dulu-dulu at least between 10 LNPD bekerja baru nak beli rumah. Jadi adakah pendekatan ini punca masalah berbanding hutang ni? Ya, ya. Kita cerita tadi pasal kos gaya hidup compared yeah. to kos sara hidup. Ya. Yeah. Uh, ramai orang mengatakan kos sara hidup but there are also people who are having problems with uh, their income and cost ni uh, cara hidup. Gaya hidup. Uh, you know, they want the latest, they want to drink in Starbucks and all that, you know. So, uh, ada yang merokok when it's not supposed to be merokok dan sebagainya. But in any case, I think what we need to do now is to make sure that people understand mm. that um, contohnya kalau kos sara hidup ni menjadi satu isu yang besar, then you have to make sure look at all the alternatives that we have. Um, kalau dia masih lagi baru keluar daripada universiti, Then kita kalau nak beli rumah kita dah ada apa yang kita panggil sekarang ni rent to own. So you pay rent, but that rent eventually will be converted into uh, uh, equity ataupun turn into uh, payment to your house. So towards the end of the uh, rental period, then you will be able to own the house. And remember, as you grow in your career, you earn more. Mm. So when you earn more, you can afford uh, better housing. So Let's not crowd out the market when you are just about to start going into apa nama ni alam pekerjaan ni. Hmm. Sebab for me, um, even sekarang ni contohnya kita buat MRT segala macam ni is to discourage you from buying a car. Hmm. Itu tujuan kita kita buat MRT seluruh lembah Kelang dan sebagainya supaya uh, public transportation ni akan menjadi choice yang pertama untuk kita bergerak dalam kawasan bandar hmm. dan Uh, dengan cara itu kita tak payah beli kereta dan itu akan menambahkan pendapatan disposable kita, itu satu. Yang kedua bila MRT, LRT kita buat dan komuter dan sebagainya, dia juga membuka kawasan-kawasan uh, baru yang peripheral, not the central of the bandar. So kalau dia dah ke, ke sampai sekarang ni kalau kita tengok sampai ke Seremban pun orang boleh dah duduk dan commute to, uh, to KL. So kalau kita ada a very efficient railway network Uh, itu akan menyebabkan kita boleh tinggal di kawasan-kawasan di mana rumah tu market masih lagi rel relatively uh, uh cheaper dan hmm. KL. Yang gaya hidup sekarang ni bajak uh, berlegar di kalangan orang-orang muda ni. <laughs> nak stylish, nak yeah, iPhone, headset, iPhone. Eh semua nak pakai. Hmm. Jadi macam mana nak menangani masalah ni? Uh, education, uh, engagement, of parents also very important uh, supaya uh, ibu bapa faham bahawa kadang-kadang kita kena there is a there is a difference between necessity dan juga apa kehendak. Ini hmm. necessity. So uh, saya kira dalam keadaan kita sekarang ini pembelajaran tentang pengurusan keuangan itu amat penting bukan saja kepada individu tapi kepada keluarga. Hmm. Um, itu sebabnya saya kata kalau kahwin contohnya kadang-kadang kalau kita tengok di Amerika eh, dia kahwin kadang-kadang dekat padang je It's a very simple garden uh, wedding Kita kalau tak kenduri tujuh malam tujuh, <laughs> tujuh, tujuh malam Then it's not a kenduri So there are many things that we need to adjust Satu Keduanya contoh eh Kita tak akan lagi boleh memikirkan uh, Mahukan sebuah rumah Seribu lima ratus kaki persegi Di Kuala Lumpur dengan Harga tiga ratus ribu Impossible So you have to adjust Maknanya you must be now willing to stay uh, tinggal di rumah yang mungkin hanya 600 kaki persegi hmm. sebab trend kita pun sekarang ni makan kita order daripada luar hmm. dobi dekat luar hmm. at sekarang ni dekat Kuala Lumpur dan bandar-bandar besar rumah bukan lagi dipanggil home dia hanya cuma tempat untuk uh, berehat hmm. mandi uh, dan tidur hmm. because much of your activities are outside already ya yeah? hmm. So, uh, the trend now saya tengok, makin lama makin mengecil rumah-rumah ini. So, uh, that's one way. And then it goes higher lah. Hmm. Uh, so, hmm. for me, uh, pembelajaran hmm. dan pengetahuan tentang pengurusan kewangan amat penting dan uh, sebenarnya di negara kita ini um, kos sehari hidup is an issue hmm. tetapi seperti mana yang saya katakan tadi dengan pengurusan kewangan yang baik dan ambil peluang yang diberikan oleh kerajaan untuk meningkatkan pendapatan you know, you not necessarily makan gaji but many ways for you to uh, to become entrepreneurs small and big mm -hmm. uh, and and that will create employment in the long run anyway right yeah um that's i am a millennial myself and there have been a lot of things said about my generation and not necessarily good things um, so you know it's true that we might have been living above our you know our wages and not what not and we have trapped ourselves into a web of debts that we weave ourselves First of all, do you agree with this statement? And if so, what are the government doing to address this? Because the Millennials, Datuk are the future. Mm. But a uh, uh, hi highly indebted future is not good. <laughs> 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 uh, because it's dragging down the economy. You are supposed to be the most productive uh, people in the nation, yeah, in the country. Uh, but if you're saddled with a very high uh, debt, then you, you can't move, you cannot be uh, creative and productive. But I suppose, um, again, it's individual. I mean, who can stop you from buying the iPhone X? Mm. But it's going to cost you 10,000 ringgit. Uh, but you can charge it on your credit card and pay. But my point is that it's all about choices. Mm. And the sooner we know that there are things that we should be um, considering buying, there are things that we should consider not buying, then I would say the millennials are already there. For right now you cannot buy on impulse. You know, you must be seen in uh Starbuck mm -hmm. in order to have your coffee. Mm. I I have I enjoy my coffee in a mama shop. It's as good and cheaper. Mm. In fact, at home. Mm. Um, in fact right now actually if you want to chit chat with your friends pakai face to face interactions, some more pakai WhatsApp and all that too. You know? So I, I I really hope that the millennials understand that um, If you rack up your debt very fast, mm. you you are, you akan terhukum lah. Right. You know you you you'll be paying your debts uh, in in the years ahead and when you are supposed to be productive. Right. Yeah. Touching on future generation, also in budget 2018 there was an announcement about on Adam, which is amanah dana anak Malaysia, mm. where is an allocation of 200 ringgit for babies' bond fund 2018 to 2022. Mm. Um so. Natusri, what is the objective of this initiative? Is it to um, encourage population growth, uh, to <laughs> encourage savings? Why, how does this fit into the entire entire economic ecosystem, Natusri? Well, first of all, we would like to share the wealth of the nation. Okay. Just okay. like when we are building uh, affordable housing, can you imagine PPR, eh, Project Perumahan Rakyat? Uh, the cost of PPR is uh, on average about 130 to 150 thousand ringgit each. Mm but we are selling it at 35,000 ringgit mm. or for, for one unit so imagine you are you, building something at 150,000 you're selling it at 35,000 huge discount but the point that we want to make is that we want to transfer the wealth of the nation to the people okay. so below you believe PPR at 35,000 all of a sudden you have a house worth 150,000 but over a period of uh, maybe 10 years it could double the price and um so that's one way so bila kita cakap pasal adam ni Anwar itu it's a way for us to um provide uh, uh, the culture of investing mm. you know you can have your babies You know, some i have some friends who say that if i don't have 50000 ringgit in my in my bank account i wouldn't dare to have another baby mm. you know so these are these are these are ways to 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 ensure that people have this habit of savings and um apa namanya unit trust is always a good thing All right and uh, so i think it's a good idea Alright. Yeah. Alright. Uh, datuk seri kita nak tengok sekejap apa ni kegembiraan rakyat selagu naik pengumuman pemansan tol oleh perdana menteri pada apa yeah. uh, petang yang lalu kita saksikan satu lagi pengumuman berita gembira buat pengguna lebuh raya yeah di Selangor, Kedah dan Johor. Mulai 1 Januari 2018, kerajaan bersuju untuk pertama memansuhkan kutipan tol di Batu Tiga Shah Alam dan Sungai Rasau di Selangor. Yang kedua, memansuhkan kutipan tol di Bukit Kayu Hitam Kedah. Ketiga, memansuhkan kutipan tol di Eastern Dispersal Link Johor. Datuk Seri As you can see The Prime Minister Was extremely jovial In announcing that And on behalf of the Rakyat We were also Very jovial In hearing that But my question is in regards to the fourth toll, which is the Eastern Dispersal Link. Uh, why was the abolishment of the toll across? Because as we know, a lot of foreigners, particularly Singaporeans, like to cross into mm. Johor. Um, but now we're not even you know, charging them toll. Wouldn't that be better for government revenue if we keep charging them but let mm. you know, mm. go of the locals? Well, uh, if, you, if you see, the, uh, if you notice that whenever we discuss about the increasing of toll across the causeway, uh, mm -hmm. moving into Singapore, Singapore uh, the problem is that um, Singapore will always inevitably uh, increase um, the toll against Malaysian uh, uh, cars and motorcycles going into Singapore. Okay. So if you start if you say that EDL kita nak abolish hanya untuk orang Malaysia uh -huh. tetapi kereta-kereta Singapura yang menggunakan Eastern Dispersal Link tu uh -huh. akan dikenakan toll uh, apa yang akan berlaku ialah di sebelah Singapura pula bila kita masuk ke Singapura menggunakan kereta kereta uh, dia akan uh, uh, reciprocate uh -huh. uh, jadi kosnya itu akan jadi kita nak bantu rakyat kita jadi uh, kalau Singapura mengenakan cukai ke, atau toll kepada uh, charges ya kepada rakyat Malaysia then the net effect akan akan memudaratkan rakyat. So we prefer it's okay. Um kita kita rasakan EDL um uh, uh, mampu untuk uh, tidak mengenakan cukai ataupun tol kepada mana-mana um, kriteria yang menggunakannya termasuk Singapura. Ah Datuk Seri ada perancangan oleh kerajaan untuk apakah uh, di tanah di kawasan yang terlibat untuk butol dan sebagainya itu? Uh, tanah yang luas. Jadi siapa pemilik tanah itu apa? I macam think it's plus. Ini? Kalau saya tak silap plus. Hmm. Um, mereka boleh menggunakan apa sahaja nak gunakan tanah itu untuk apa sahaja guna kegunaan. Selain daripada tol lah. Because saya tahu dia kawasan terluas. sebab ada tol plaza dan tol office dan sebagainya. So maybe they can develop it. Hmm. Dan um, tengoklah kalau keadaan dalam kawasan itu sesuai untuk banner offices dan sebagainya, mungkin dia boleh ni. Tapi ini entirely um syarikat punya uh, keputusan bukannya kerajaan ya okay. ya yeah. yeah, kita dengar dulu apa pendapat orang ramai naik tol pagi saya uh, uh, saya punya pendapat tentang bajet uh, dia lebih kepada yang bekerja dalam sektor kerajaan untuk kita orang yang bekerja swasta ni mungkin tidak berapa uh, enjoy uh, budget tu tapi is a good lah untuk government staff jadi saya rasa macam yang untuk balik awal sejam untuk yang pregnant tadi is very good but is only for government staff so and yeah untuk kos sara hidup semua memang kita tahu KL ni kos sara hidup macam mana makin lama, makin naik makin naik jadi um, Baguslah bila ada minimum income untuk setiap orang dari kerja, yang tapi semua tu untuk yang bekerja sebagai yang bekerja dengan kerajaan kan. Jadi why not macam cuba uh, kembangkan benda tu untuk orang yang bekerja swasta. Tapi mungkin untuk uh, yang syarikat swasta yang besar lah. Tapi yang kecil bagi saya macam susah untuk di apply kan. Pada tahun-tahun Bajet baru ni agak yalah, baik dan memang dari tahun demi tahun nampaklah peningkatan itu dan cuma untuk yang dengan masyarakat yang dah rakyat dah melebihi penduduk Malaysia dah 30 juta lebih ni dengan apa orang kata kota rumah-rumah yang baru nak buat dengan keadaan sekarang saya rasa memang kalau untuk pegawai yang muda-muda ni rasanya agak kurang mampulah Mansuhan tu memang baguslah saya ada duduk salam sejak tahun 84 membayar tol sampai ke hari ini ha jadi dengan adanya pemansuhan tu satu satu yang baiklah sebab kalau sehari pergi balik dah RM2.50 ya ha, pergi balik sehari kalau sebulan dah berapa jadi saya merasai itu dan sekarang anak-anak saya pula merasainya ha jadi satu yang baik dah dua-dua tol itu dan ha, diharapkan ini satu insentif yang yang apa yang terbaik daripada pihak kerajaan dapat mengurangkan beban malah bila dengan pemasuhan uh, komplek tol di Batu Tiga tu sendiri dapat mengurangkan jam sebenarnya Aka um, akak nak komen sikit lah pasal kos sara hidup ni kita memang dah tinggi lepas tu kita sekarang pula ada GST yang itu jadi kalau boleh GST tu kerajaan kurangkan sikit sebab kita untuk kos sara hidup semua memang kita tahu KL ni kos sara hidup macam mana makin lama makin naik makin naik. Jadi um, baguslah bila ada minimum income untuk setiap orang dari kerja, yang tapi semua tu untuk yang bekerja sebagai yang bekerja dengan kerajaan kan. Jadi why not macam cuba um, kembangkan benda tu untuk orang yang bekerja swasta. Tapi mungkin untuk uh, yang syarikat swasta yang besar lah tapi yang kecil bagi saya macam susah untuk di-apply kan. Pada tahun-tahun uh, uh, kebelakangan ini kos sara hidup pun makin tinggi, uh, GST makin nampak, makin, uh, uh, makin menyebabkan harga barang-barang uh, dan juga harga kos uh, untuk uh, kita semua termasuk uh, swasta punya pekerja uh, melambung tinggi. Uh, dari segi pengangkutan lebih kebanyakan pengangkutan ni ke, tertumpu kepada bandar besar di KL. Pada saya patut sama rata keadaan di kampung-kampung dan juga di luar bandar patut diberi keutamaan juga. Eh so, uh, pengangkutan di di KL fokus di KL uh, dan bandar-bandar besar tetapi bagi untuk mengelakkan kita daripada uh, mengurangkan menggunakan kenderaan uh, uh, pengangkutan yang lebih efisien uh, dan yang lebih menyeluruh pat patut ada di tengah bandar lah. saya rasa antara penyebab uh, paling besar kuasa hidup di bandar ini naik uh, ialah GST uh, dan daripada bajet yang diumumkan uh, tempoh hari untuk 2018 uh, tiada apa-apa solusi yang aa, dapat mengurangkan aa, beban sara hidup aa, Malaysia lah tak ada tiada pengurangan tak ada penambahan daripada segi subsidi tak ada pengurangan daripada segi GST cuma ada pengurangan sedikit saja daripada segi aa, income tax aa, yang tidak mempunyai apa-apa kesan pada golongan yang berpendapatan rendah lah issue housing. Issue housing Malaysia itu regarding regarding to our income. Kita Malaysia punya CPI okay. Apa-apa benda naik harga tapi itu memang okay. Tapi gaji yang tak naik itu tak okay. Gaji tak naik semua benda naik satu so uh, income discretionary income dia maintain. So bank tak lulus loan semua. Berapa rumah you build pun tak tak guna have to do something to increase everybody's wage. Rumah sekarang kita punya prima housing atas langkau housing itu okay. Itu like affordable. I mean, to me, being in this industry, I say okay. All right. we have heard about, you know, mm. on the issues that are closest to the people's hearts. But I have now I have to move this on to the capital markets, that is mm. now during the tabling of Budget twenty eighteen, Prime Minister has said that exchange traded funds or ETF and structured warrants have been given an exemption on stamp duties for three years effective January twenty eighteen. But because there is no active buying on all selling strategy on ETFs, transaction costs for ETFs are traditionally low and the ETF market isn't as vibrant as equities and you know, because it's smaller in comparison. So why does the government what does the government expect to achieve from this tax wavering when the entry level of ETF is already low? And why the focus on ETF when greater emphasis on equities market could be addressed? Yeah. Well, before I go there, can I, can I just answer some of the things yang montage tadi itu? Because panjang montage, I think <laughs> I cannot let it go without answering some All of questions. Right. Budget is not meant for individuals as much. Yeah. Uh, you got to look at the budget. Setiap kita dalam Malaysia ni rakyat Malaysia, kena melihat budget itu dalam dua perspektif. Satu, what is it for me? What's in it for me? Mm -hmm. Apa dia untuk saya? Dan ada apa dia untuk negara saya mm -hmm. dan ekonomi saya mm -hmm. untuk jiran saya, tetangga saya kalau saya tengok daripada um, some of the uh, yang telah kita sentuh ya, sebelum ni tengok bukan semuanya untuk kaki tangan kerajaan hmm. sahaja even PPR rumah 17300 tu it's not meant for uh, kaki tangan kerajaan sahaja it's also for swasta hmm. uh, PPA 1M sahaja perumahan penjawat awam satu Malaysia tu dedicated for penjawat awam but the rest SPNB uh, apa nama ni PPR Uh, PPRT and all the affordable housing are meant for everybody. On top of that, banyak. Uh, kalau kita nak tengok kita bila kita belanja untuk persekolahan, hmm. sekolah kita nak baiki, itu bukan untuk untuk penjawat awam punya anak-anak saja, tetapi untuk rakyat Malaysia. Bila kita spending lebih 2.5 billion a uh, untuk menambah baik sekolah-sekolah uh, yang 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 daif dan yang memerlukan bantuan contohnya. Okay. It's meant bila kita belanja berbilion ringgit untuk sektor uh keselamatan is for you and me so that the police is more efficient tentera kita boleh jaga ni APMM dan sebagainya so it's not just about penjawat awam mm. but when you start saying what's in it for me is when the whole thing becomes uh, a bit uh, uh, apa nama ni unfair sebab kerajaan kena melihat pada keseluruhannya uh, sebab itu sebab saya kata uh, kalau kita tengok di sini uh, generasi TN50 tadi amanah dan mm. anak Malaysia juga Adam, bukan yes. Adam. Mm. Penyelenggaraan sekolah you know uh, uh technical bit ni infra rakyat MRT LRT uh, Monorail mm -hmm. uh, commuter mm -hmm. double tracking RTS high speed rail semua ni uh, lebuh raya panbonio this is not meant for um, apa nama pekerja kerajaan mm -hmm. everybody is uh, di dianggap boleh uh, ini adalah hadiah daripada kerajaan tanda terima kasih kepada kepada rakyat Kes keseluruhannya banyak uh, so as far as i'm concerned it is meant for for everybody one of the things that we talk about dalam kabinet selalunya ialah berkenaan dengan pasaran keuangan ni right. yang tadi hmm. dia cakap um kita nak memastikan bahawa contohnya ya uh, uh, you talk about pengecualian duty stamp atas nota contract exchange traded fund hmm, etf yeah. dan structured hmm. bonds bagi kita this kita ada pasaran modal di negara kita ini yang sebelum ini agak rancak. Right. Kalau kita tengok tahun 90-an dahulu, hmm. saya selalu cakap ni, tahun 90-an dulu, um, pada penghujung tahun 97-98, before the crash, right. mak, makcik-makcik yang nak pergi pasar tu, sebelum dia pergi pasar, dia dengan bakul pasar dia tu, bakul sayur dia tu, dia pergi naik panjat menara menara Maybank tu and traded some stocks. You know, that's how how vibrant and how liquidity and how uh, how uh, vibrant the uh, pasaran modal kita bursa kita mm. pada waktu ni. Tapi sekarang ni bursa kita tidak begitu aktif. Right. Uh, liquidity is not there and mm. the main players are basically are institutional buyers mm. and sellers. Uh, but the retail tu tak begitu tak begitu ramai yang berminat. So mm -hmm. we are trying to this morning pun dalam economic council kita bincang berkenaan dengan uh, kalau kita boleh gunakan uh, alternative uh, trading platform mm -hmm. ATP uh, where uh, the buying and selling of stocks dalam Bursa Malaysia itu fee nya tidak terlalu tinggi. Mm -hmm. So that people like you and me can go and buy on a daily basis and the fee is going to be so much cheaper. So we are thinking about many ways to uh, to make sure that the the bursa ni ada vibrancy-nya. But one of the things that we need to do is to make sure that there's liquidity. Tak ada guna kita nak beli, tak ada orang jual. <laughs> tak ada guna kita nak menjual, tidak ada orang beli. Okay. So some of these uh, pengukuhan pasaran bas kewangan ni is to make sure that um, there's more interest and excitement in the pasaran uh, modal. Right. From the retail side lah. Yes, from okay. the retail side. Okay. Itu a sistem perdagangan alternatif. Yes, there is an alternative Bila bila kan di ni. Uh, we just discuss in EC tadi. Uh, kita lihat dari segi basisnya memang cukup menarik. Uh, contohnya uh, ini is a bit technical ya. Yeah. Bila kita beli dan jual dalam alternative uh, trading platform ni, uh, dia tidak ada kena mengena dengan bursa. Tetapi bila kita clearingnya nanti, uh, there is at the end of the day clearance buying and selling itu masih lagi dengan bursa because bursa adalah uh, entity yang regulate ataupun uh, yang memantau bursa tetapi bila kita sekarang ni kita beli melalui melalui stock broker dan sebagainya fee-nya yeah. agak tinggi yeah. tapi kalau ada alternatif uh, trading platform ni dia fee-nya akan jauh lebih kecil dan there's a lot of liquidity yeah. so it's a bit, just wait for the announcement i think uh, security commission uh, mungkin akan melihat uh, bagaimana dia nak regulate Alternative mm. trading platform ini. Can we expect the announcement this year, Datuk Sri? or next year? I I I would assume since we are in December, November mm. now, I would assume some kind of a, um, response from the Security mm. Commission uh, will be will be forthcoming mm. uh, soon. I think right. it's an exciting uh, alternative trading platform uh, untuk bursa Malaysia. Alright. Uh, moving on to my next question, Dr. Sri. Uh, as it has been said, this is truly the budget for the people, right? And so much so that little to none were allocated to the banking industry, which have always been a darling sector in previous budgets. Uh, I want to touch specifically on the Islamic finance segment, which mm. is, again, you know, our pride and joy as a nation. Um, there have not been. Great emphasis on Islamic finance this year, except for that allocation for SRI Suko, mm -hmm. right? So why is this? Is this because the government believes that the sector can now stand on its own, and the market has now come to the point where it demands Islamic finance products? I think the market is maturing. Mm -hmm. I think in every year, uh, every year government needs to find a, a new focus mm -hmm. um, um, as far as the budget is concerned. Mm -hmm. So previous years, we put a lot of emphasis on. Uh, on uh, Islamic uh, finance uh, the same thing with halal for example mm. yeah at one time we were really gang ho about it and put so much effort but the momentum is there mm -hmm. i think then we need to move on and look into other areas of the economy mm -hmm. uh, especially on education making sure that 2.5 billion is uh, uh, kita allocate untuk membaiki sekolah-sekolah daif di Sarawak di Sabah dan juga di semenanjung mm -hmm. so the priority changes mm -hmm. but that doesn't mean That that doesn't mean that Islamic finance, halal dan sebagainya itu uh, not uh, priority list on the government. Uh -huh. And remember, whatever the prime minister say in his budget, walaupun dia bercakap waktu 3 jam, 2 jam setengah, uh -huh. tak semuanya merangkumi apa yang terkandung dalam budget 2018. Okay. If you really want to know um, the, the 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 gist and the content of uh, budget tu, you can download the whole thing. I mean, kalau ahli parlimen kita bagi buku tebal ni, uh -huh. everything is there line by line. How many schools? How many Jalan Raya? Everything. Mm. So, Prime Minister has about two and a half hours mm. to speak about the the main, the main, spirit of the, the budget. But mm. a whole lot of uh, details are not able to be uh, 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 announced by Prime Minister during his budget speech. That one you need to go to the actual book, right. that you will know. Okay. Uh, going by that, venture capital is the hot new buzzword these days, and uh, one billion ringgit have been allocated for VC investments in collaboration with the SE uh, for selected sectors. What are these selected sectors, and why these particular sectors in general? Is this a trial run, and are there potentially an increase of this figure in the future? Investment must be done by the private sector mm -hmm. for an economy to move forward. the government has very limited capacity to invest um so the whole lot of it must come from private investors mm -hmm. so uh, you know uh, venture capitalists we need to make sure that they really go into sectors that really matter to the to the government in the future or to the economy in the future mm -hmm. what are the areas that we would like them to go into digital economy okay uh, we talking about r&d health um you're talking about um Even housing, we, we like it, in, but that's very traditional. But the new one, the um uh, FinTech. FinTech mm. is one thing, yes. Ni uh, Biotechnology. Mm. So there's, there's a lot of uh, areas that the venture capitalists or any uh, investors uh, that, that, that could come in. But what we want them to do is to be excited about the market. Right. So PM is saying, you know, we want you to be more active. Put in your money mm -hmm. and uh, let's invest. There's a great future for Malaysia. The economy is booming in a way. Uh, kalau kita tengok World Bank punya revision, dah dua tiga kali dia revise upwards. So there's a lot um, uh, potential for the economy, but it cannot be mm -hmm. done on the back of a massive um, government only investment. All right. uh, the private sector must come in and play their role. Uh, Datuk Seri, bajet 2018 juga membutuhkan lebih 280 bilion pertambahan peruntukan daripada hmm. 19 bilion berbanding 2017. Hmm. And daripada jumlah itu 234 bilion bagi pembelajaran mengurus, 46 bilion pembelajaran pembangunan tidak termasuk simpanan luar jangka, hmm. 2 bilion. Di negara maju seperti UK, Jepun, even Singapore, pembelajaran pembangunan berkurangan. kebanyakan negara maju membabitkan pembelajaran 2.2 araf GDP, tapi kita di Malaysia, around 3.4%. Yeah. What is the message there? I think uh, uh, saya rasa uh, saya nak, nak sentuh ini soalan yang paling baik sebab saya masih lagi teringat um, ketua pembangkang menggunakan. Uh, fakta ini uh, dalam mengkritik bajet kerajaan. Kata Datuk Sri Wan Azizah, Datin Sri Wan Azizah, dia kata uh, kenapa ada uh, segi percentage bajet, bajet pembangunan itu berkurangan setiap tahun sejak zaman Datuk Dr uh, siapa nama ni Datuk Seri Najib menjadi Perdana Menteri. Uh, at one time sebab 24% sekarang 16% saja digunakan untuk uh, bajet pembangunan. Uh, Pertama sekali saya nak bagi tahu bahawa 46 bilion ringgit yang diperuntukkan untuk bajet pembangunan ini adalah antara yang tertinggi dibandingkan dengan 5 tahun dulu 10 tahun dahulu. This is the highest that we ever been to at 46 bilion. kita tak boleh tengok dari segi percentage daripada bajet keseluruhan. Kita kena tengok bila sebuah negara itu lebih dewasa dari segi mature, dari segi ekonominya, kita kena tengok ...percentage bajet pembangunan dibandingkan nisbahnya kepada GDP sesebuah negara itu... ...sebagai satu kayu ukur yang menunjukkan sama ada sebuah negara itu sudah maju dari segi ekonomi. So it's not fair for you to say, okay, now 16% out of the whole budget. You should look at 46 billion against the GDP. So bila tadi kita against GDP, kita yang, uh, saudara Kadir kata tadi lah, we are about 3.4% of our GDP... Uh, di negara lain hanya 2%, 3% bermakna kita berbelanja lebih banyak dalam uh, pembangunan negara ya. Yeah, uh, uh, dibandingkan dengan negara-negara lain. Walaupun jumlahnya 46 bilion dan 16% sahaja daripada keseluruhan belanja bajet negara. Nah, saya nak terangkan sedikit tentang definisi bajet pengurusan. Ah ini saya selalu berbincang dengan Kementerian Kewangan. Saya kata penggunaan perkataan mengurus tu tidak begitu tepat. Sebab bila kita kata 240 bilion ke belanja mengurus tadi, 200 ayat dekat sini. 234 bilion. Ya, belanja mengurus. Dalam fikiran rakyat Malaysia, ini semua gaji. Bayar sewa, gaji dan sebagainya. Tak betul. Sebenarnya hanya 37% sahaja gaji dan pension. 37% gaji dan pension. Tapi ada lagi kategori lain dalam belanja mengurus tu yang sebenarnya kita kita belanja tetapi produktif untuk ekonomi negara kita. Contoh subsidi, ya, banyak subsidi yang kita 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 belanjakan untuk mengurangkan kos dan sebagainya bagi menjana ekonomi termasuk dalam belanja mengurus. Dia bukan gaji. Kita subsidi BRIM, hmm. subsidi pendidikan dan sebagainya. Itu masuk dalam dalam uh, bajet mengurus. Itu satu. Kemudian ada satu komponen lagi yang dipanggil pembayaran hutang. Hutang tu adalah belanja mengurus. Tapi dalam belanja mengurus. Tetapi hutang ni pula, kita kena ingat contohnya bila kita uh, bina MRT. Ia kan itu pembangunan. Tapi kita tidak masukkan dalam bajet pembangunan kerana ia adalah di eh uh, bajet untuk MRT LRT ECRL itu adalah daripada dana infra. Dan dana infra ini meminjam duit untuk kita banner semua uh, network uh, kereta api dan sebagainya. Itu pembangunan tapi tak termasuk dalam belanja mengurus kerana dia dipinjam oleh dana dana infra. Tetapi bila bila pula masa nak bayar hutang tersebut dia masukkan dalam bajet mengurus. Faham tak? Jadi walaupun dia dianggap bajet mengurus bajet mengurus tetapi kita guna duit itu untuk bayar hutang pada sesuatu projek yang kita boleh kategorikan sebagai projek pembangunan. But unfortunately bila kita uh, dana infra kita gunakan prasarana prasarana ray sukuk dan sebagainya untuk untuk uh, membiaya ICR sorry uh, MRT LRT dia tidak termasuk dalam bajet bajet pembangunan. Dia hanya bila bayar tu saja hutang tu sebab itu bila kita tengok belanja mengurus kita mm. bertambah mm. kerana kita membayar hutang-hutang yang kita guna untuk pembangunan so so walaupun uh, 46 bilion tu dianggap belanja pembangunan mm. tapi sebenarnya banyak komponen dalam uh, belanja mengurus tu yang kita boleh kategorikan sebagai pemangkin kepada uh, ekonomi masa depan it's not just about gaji a lot of people say oh belanja 234 bilion untuk mengurus negara. Hmm. Macam tak masuk akal. Sebenarnya tak betul. Hanya 37% saja daripada 234 bilion itu adalah untuk gaji. Hmm. Yang selainnya itu, contoh saya bagi satu lagi, grant. Grant kepada kerajaan-kerajaan negeri yang dituntut oleh perlembagaan. Kerajaan Persekutuan akan bagi grant berbentuk cuk, cuk, tunai kepada kerajaan-kerajaan negeri per capita. Jadi bila kita hantar duit ni kepada kerajaan negeri, besar kemungkinan mereka menggunakan wang tunai yang tadi untuk pembangunan JT, jalan raya, infra untuk negeri masing-masing. But do you consider that belanja mengurus atau belanja pembangunan? Pada saya itu adalah untuk membangunkan negara. So maksudnya kategori pembangunan tetapi dalam bajet negara kita at the national level, kerana dia kita bagi cash kita bukan kita yang buat pembangunan tu maka dia masuk dalam bajet pengurusan padahal kerajaan negeri akan gunakan duit tu untuk membina JT jambatan jalan raya negeri dan sebagainya so there's a lot of definition that needs to be cleared up so that people are not confused itu tak masuk lagi JLIC kalau negara lain apa yang prasar kazana belanja untuk pembangunan PNB lembaga tabung angkatan tentera tabung haji all this EPF Uh, dia masukkan dalam kategori pembangunan negara. Hmm. Tapi dalam Malaysia, kita tidak masukkan semua itu sebab dia adalah GLC. Bercakap tentang kerja negeri, uh, Datuk Seri. Satu bilion ringgit dibelajarkan untuk Sarawak untuk uh, membangunkan ya. sekolah-sekolah daib ini. Dan Ketua Menteri Sarawak ada menyatakan supaya uh, peruntukan itu disalurkan terus biar kerja negeri yang endel. Tak perlu daripada Putrajaya untuk mengelakkan masalah birokrasi. Saya tak ada masalah. Sebenarnya kita... Uh, pernah bercakap berbincang dengan Yang Amat Berhormat uh, Ketua Menteri Sarawak uh, berkenaan dengan isu ini dan saya kira Perdana Menteri pun melihat dia berkata apa saja kaedah yang terbaik untuk memastikan uh, 1 bilion ringgit ini dapat dibelanjakan untuk kepentingan rakyat Sarawak go ahead mekanisme dia tak penting sangat yang penting ada duit dan dibelanjakan dengan yang betul cuma bila dia federal budget ni dia ada dari segi audit lah dari segi audit bila kita um, belanja duit kerajaan persekutuan tapi ada orang lain yang belanjakan then bila audit sampai kalau katalah ada masalah ke sedikit sebanyak who is going to answer for this so uh, mungkin kalau kita bagi grant kepada kerajaan negeri uh, mungkin itu cara untuk menyelesaikan masalah tapi pada saya apa saja mekanismenya kalau kerajaan negeri lebih efisien boleh uh, boleh uh, boleh, menyebab, boleh boleh memastikan bahawa uh, penyelenggaraan dapat dibuat dengan baik dan tepat I don't have a problem with that. Alright, Datuk Sri, we have arrived to our final question. Um, Soon after the 2018 budget, some economists are already forecasting that all price will be about within the range of 60 to 70 US dollars per mm -hmm. barrel, uh, which is higher than the 2018 budget assumption of 50 per barrel. So my question is, what will this mean to the government revenue and economic growth next year? Well, I'm probably the happiest man apart from the Prime Minister <laughs> if the price of oil uh, goes to 60 to 70 US dollar per barrel uh, level. I have been talking to um, um, the OPEC members and the non-OPEC members and secara keseluruhannya uh, kita berdepan dengan satu fenomena bila harga minyak turun sejak 2-3 tahun ini ke tahap yang begitu teruk Uh, apa yang berlaku ialah uh, tidak banyak uh, pelaburan yang dibuat untuk meneroka tenaga-tenaga minyak yang baru right. kerana it's not it's not uh, commercial and viable <coughs> because harga minyak rendah but uh, dia mereka menjangkakan dalam masa 2-3 tahun yang akan datang ini <coughs> uh, supply minyak akan berkurangan dalam pasaran dunia sebab tidak ada uh, tidak ada telaga minyak yang baru yang telah diteroka <coughs> dan ini akan menyebabkan supply akan akan rendah, akan menjadi rendah dan harga minyak akan naik semula. So I do not think the price will go up to 110 hmm. US dollar per barrel tapi saya rasa 60 70 adalah satu angka yang mana pengeluar-pengeluar uh, minyak terbesar di dunia seperti Arab Saudi merasakan itu yang paling uh, sesuai yang tidak akan membebankan negara dan tidak membebankan pengguna. Soalan terakhir Datuk Sri. Apakah kesimpulan bajet 2018 pada pandangan Datuk Sri? Boleh kongsi sikit pandangan. Kita banyak kali bercakap dengan Datuk Sri Najib berkenaan dengan bajet yang dapat melihat, dapat meras, dapat dirasai di peringkat individu. Dan kalau kita lihat apa yang dibuat pada um, tahun ini, tahun depan, kita dapati bahawa bajet ini banyak yang melibatkan touch point hati dan masing-masing sebagai individu, sebagai komuniti, sebagai sebuah negeri, uh, penduduk di negeri dan penduduk di negara kita. But I tell you lah, eh, saya tengok kalau dari segi perancangan budget, hmm. I think I think Datuk Seri Najib has a better uh, understanding and bet better vision. Cuma dia tidak bernasib baik sebab pada tahun 2014 uh, bila harga minyak turun mendadak begitu kita kehilangan pendapatan yang begitu banyak. But imagine if we have gst and we have uh, uh, harga minyak yang agak tinggi under 110 tak kisahlah kalau harga minyak naik kita boleh pastikan subsidi kita boleh salurkan semula kepada mereka yang yang targeted ni but my point is that this is a, a budget yang betul-betul menyeluruh dan hampir kesemua uh, sektor uh, industri dan juga rakyat Malaysia terkesan dengan baik dan positif terhadap bajet ni but for me it's a way move forward. In fact, saya masih lagi uh, tertanya-tanya kepada Kementerian Kewangan bagaimana dia dapat mengurangkan uh, toll, uh, motong uh, income tax, memberikan subsidi yang lebih tapi pada masa yang sama bajet kita, bajet deficit kita berkurangan dan juga mampu untuk uh, uh, memastikan uh, apa ni kita ada 20 bilion extra tahun-tahun uh, hadapan dari segi pendapatan kita. So it's amazing. I think uh, the Prime Minister knows what are the priorities for next year and the priorities at that level, individual level. Other than that, kita harap semua sektor negara kita, sektor ekonomi negara kita, baik dari segi sektor yang mengeksport dan sebagainya itu, mm. really work hard to help the government, uh, um, you know, make the economy more exciting. All right. Baiklah setelah kira-kira uh, sejam kita berbicara, kita sudah sampai ke penghujungnya. Terima kasih Dato' Sri. Terima kasih ya. Dato' Sri datang ya. ke studio berkongsi pelbagai pendapat input Adia Brandas mengenai bajet kos. <laughs> budget 2018. We also hope that the audience that have joined us in the past hour with Datuk Seri also enjoyed the program and have come out more informed about Budget 2018. With that, thank you and Assalamualaikum. Assalamualaikum. kerajaan saya beri berkata demikian kerana pada bajet kali ini telah terhimpun dan terungkap dalamnya pelbagai premis yang menjadi asas pada sebuah bajet komprehensif mengambil hitung seawal kepentingan bayi yang masih dalam kandungan sehingga lahir ke dunia ini sampailah urusan masa hadapan negara Ya, sudah lebih seminggu bajet dibentangkan dan soalan saya pertama, Datuk. Pertumbuhan mapan ekonomi dengan uh, menyaksikan semakan semula menaikkan unjuran pertumbuhan ekonomi daripada 5.2 sehingga 5.7 peratus. Uh, ini bagaikan memberi ruang kepada kerjaan untuk berkongsi manfaat dan menyediakan lebih banyak buah tangan untuk rakyat. Ini bagaimana kerjaan mempunyai keupayaan bukan negara, negara bankrupt seperti yang didakwa oleh pembangkang. Ya, uh, pertama sekali uh, kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang telah memberikan bajet yang cukup baik yang mengira semua sektor uh, uh, ekonomi dan juga umum dari kecil-kecilnya baby dalam perut pun dah dah dapat manfaat sampailah uh, dia dalam usia yang lanjut. Um tapi pada masa yang sama bila saya melihat bajet ini ada beberapa perkara yang saya tengok Uh, agak menarik. Pertama, bajet ini lebih kurang 20 bilion lebih daripada 2017 um, tetapi pada masa yang sama, mampu memberikan banyak um, bantuan kepada rakyat, termasuklah juga pemotongan cukai pendapatan uh, pemansuhan tol uh, dan pada masa yang sama juga, mampu untuk mengurangkan defisit fiskal kita uh, daripada 3% kepada 2.8% tahun hadapan. Ini menunjukkan um, bahawa Perdana Menteri um, mempunyai disiplin dalam membelanjakan um, wang dana rakyat ini. Dan ini adalah satu perkara yang amat penting di samping kita dapat mengurangkan defisit, mengurangkan hutang negara tetapi pada masa yang sama mampu untuk memberikan lebih kepada rakyat. Antara dua perkara yang uh, yang saya ingat uh, Kementerian Kewangan unjurkan untuk tahun hadapan ialah peningkatan dari segi kutipan GST yang lebih cekap dan juga uh, kenaikan harga minyak ataupun harga minyak yang lebih tinggi dibandingkan dengan 2017. Mm. Yes, Datuk Sri, Sri, so, since you touch on GST, as we know, the GST collection as of October amounted to 41 billion ringgit. The GST has also been credited many times over as a saviour to our economy. But there have also been Noises out there saying that the GST is also one of the biggest reasons of the rising cost of living in Malaysia. How do you respond to that, Datuk Seri? Well, uh, if you look at the, uh, if you look about, nobody likes tax, mm. let alone new taxes. I think uh, that is given. Uh, but the fact of the matter is, more than almost 200 um, countries around the world practicing uh, GST in one form or another, or VAT, GST, they're all the same. Um, for me i look at at the big picture when the price of oil gone down daripada like 110 US dollars per, per barrel mm -hmm. down to 40 uh, even less than that uh, per barrel within a very short period of time um just imagine this for every one US dollar drop in uh, oil price affect our budget by about 400 million ringgit 1 so, US dollar jatuh 400 juta ringgit wiped out from our revenue. So kalau dia 10 bermakna 4 bilion. it is 100 US dollar we are talking about 40 bilion ringgit pendapatan negara wiped out uh, daripada uh, daripada pendapatan kita. Uh, nasib baik kita ada GST dan GST ni pula um, jangan kita anggap hanya sebagai penyelamat sebenarnya ia adalah satu sistem tax yang lebih yang lebih adil dan lebih um, uh, uh, transparent dulu uh, kalau gunakan sistem SST uh, ramai orang kutip 6% tu uh, 10% tapi tak bagi balik kepada kerajaan susah sangat kerajaan nak tengok <tuh> siapa yang bayar siapa yang tidak bayar it's very time consuming itu satu yang keduanya ekonomi bawah tanah banyak yang tidak bayar tax dan sebagainya uh, tapi dengan GST uh, semua itu dapat diselesaikan tapi kalau kita tengok GST uh, dalam kajian kita sepatutnya uh, dia dalam pengalaman negara-negara yang memulakan GST ni pun the first few years will always be chaotic sedikit. Uh, kerana dia akan ada satu lonjakan uh, inflasi. But then after that it will stabilize, especially after 2 3 years it will the inflation will stabilize. Um dan kita sudah pun melihat di Malaysia pun setelah kita ada GST untuk 2 tahun um, inflation dah sekarang balik kepada kadang-kadang dia dia tertekan dia tak nak sewa ke rumah sebab nanti rumah dia dirosakkan oleh penyewa dan sebagainya penyewa lari dan sebagainya. But now we want to have an akta yang boleh regulate this industry. Kalau kita tengok di Korea, they even go further. They created a, an insurance um, uh, funding insurance system di mana landlord itu akan dilindungi. Bermakna kalau kalau uh, ada penyewa yang merosakkan rumah dia dia boleh claim pada insurance begitu juga penyewa bila dia menyewa lepas tu dia dibuang kerja untuk enam bulan dia boleh dia uh, insurance tu akan kick in dan membayar sewa dia so in korea is very advanced already it's not just about the akta tapi dia ada insurance jenis sendiri yang melindungi so where do these insurance get their money every transaction with regards to housing in that country is taxed a certain amount akan masuk dalam pool yang akan menyediakan perkhidmatan insurance. Oh, pool the September hmm. Korea. Uh we have uh, waktu saya zaman saya jadi menteri dulu saya dah saya dah explore this. and I think uh, Tan Sri No is looking into it also. Hmm. So, in other words, kalau kita beli rumah a certain amount, a small portion will be charged and goes into the pool of insurance punya hmm. uh, funding tu. Okay. Jadi, bila kita menyewa, all of a sudden kita dibuang kerja, you can You can apa namanya trigger the insurance, insurance akan bayar sewa you untuk sekian lama supaya boleh dapat uh, apa namanya uh, pekerjaan yang baru. So, akta ini sudah sampai ke peringkat kabinet. Peringkat akta ini belum lagi. Hmm. Yang akta yang, yang yang PM sebut tu tak ada kena mengena dengan insurance tadi. Hmm. Cuma akta yang melindungi dari segi. Untuk melindungi. Yeah. Okay, well. I am sure Tan Sri No dan KPKT akan membawa akta ini ke Parlimen untuk tahun hadapan insyaAllah. On that note, Datuk Sri, uh, the government has for some time been promoting the use of industrialized building systems, better mm -hmm. known as IBS, to boost housing development, uh, which this IBS is also expected to bring costs down and speed up completion. But the, the implementation doesn't seem that it's happening as soon as we want um, what is that a fair assessment and what's the progress on this initiative that is really? It is, it is, Lydia. I think uh, yeah. you, you, you got it right. Yeah. Uh, when I was a Minister of Housing, one of the biggest issues with regards to uh, housing industry is that you have many layers of governmental, yeah. uh, governmental um, jurisdiction. Mm -hmm. Federal government sometimes um, always come with the funding and all that, but you must remember that um, land is a state matter. Right. And then you put the approval. Uh, building dan sebagainya itu local government, pula yeah. mm -hmm. So you got local government, you got the state government, then the federal government. So <laughs> there's a lot of coordination that needs to be done. Uh, but basically, what we are trying to say is that once you do your development menggunakan IBS, mm -hmm. uh, in the long run with the volume, you will uh, the houses will be much much cheaper. Mm -hmm. But over and above that, the reason why we are pushing IBS ni, there are many reasons why. Number one. IBS will not use as many foreign workers mm -hmm. uh, on the site. So maknanya kita boleh kurangkan uh, penamakan permintaan terhadap uh, pekerja asing. That's right. number one. Mm -hmm. The other thing is that because this IBS ni is pre, sort of like a pre uh, a constructed materials. Mm -hmm. uh, there's not much um, construction uh, building going on on site. Right. So you just bawa je component tu, just pasang siap, pasang siap, pasang siap. Mm -hmm. So le less noising, the uh, noises, uh, less noise, less less uh, traffic jam, less uh, apa ni sampah. So a lot of things good going on within the IBS industry. Tapi dulu bila kita kata IBS should be implemented, one of our biggest problem was it, it was not mandated. Hmm. Maknanya kita kata tolonglah gunakan IBS, but it's a chicken and egg situation. Right. Sebab bila kita bila developer ni Uh, buka IBS punya factory kalau kontraktor tak guna IBS ni dia guna conventional then they they will not be able to sell their components tadi so kita decided then um, that there has to be a deadline and i believe 2018 is the deadline hmm. for the IBS to be implemented in all uh, building construction so that's good right. balik kepada akta penyewaan tadi datuk sri tapi the trend sekarang ni kebanyakan yang kedua yang baru hmm. masuk kerja baru kerja 2 3 tahun sudah plan nak beli rumah hmm. and then dulu-dulu at least between 10 11 years bekerja baru nak beli rumah jadi adakah pendekatan ini punca masalah berbanding hutang ni ya yang kita cerita tadi pasal kos gaya hidup compared yeah. to Kos sara hidup yeah. uh, Ramai orang mengatakan kos sara hidup but there are also people who are having problems with uh, their income and cost ni uh, cara hidup gaya hidup Uh, you know they want the latest they want to drink in Starbucks you know that you know so uh, ada yang merokok when it's not supposed to be merokok dan sebagainya but in any case i think what we need to do now is to make sure that people understand mm. that um, contohnya kalau um, kos sara hidup ni menjadi satu isu yang besar then you have dengan peruntukan RM22 bilion ringgit seperti berikut pertama 17 1,300 unit rumah projek perumahan rakyat. Kedua, 3,000 unit rumah program rumah mesra rakyat di bawah SPNB. Ketiga, 210,000 unit rumah di bawah program Prima yang berharga RM250,000 ke bawah. Untuk ini, RM1.5 bilion diperuntukkan bagi tempoh 2 tahun dan Prima sedia untuk menandatangani agreement ini pada bila-bila masa keempat 25,000 unit rumah akan disiapkan pada tahun hadapan di bawah PPA 1 Malaysia dan 128,000 unit lagi di bawah pelbagai peringkat pelaksanaan kelima, 600 unit rumah di bawah program My Beautiful Home atau My BN Home untuk isi rumah B40 antaranya di Terengganu, Pahang, Melaka, Johor, Sabah, Sarawak dan kawasan orang asli. Keenam, buat kali pertama dalam tempoh 60 tahun, kerajaan mengumumkan pengecualian cukai ke atas pendapatan sewaan rumah kediaman sebanyak 50% bagi pendapatan sewa sehingga RM2,000 sebulan kepada individu rakyat Malaysia yang bermestautin di Malaysia. Pengecualian diberi bermula dari tahun taksiran 2018 hingga 2020. Kerajaan juga akan menggubal akta sewaan rumah kediaman untuk melindungi penyewa dan pemilik rumah. Uh, Datuk Seri, the last part yang PMHPN pasal untuk menggalakkan sewaan rumah tu boleh menjelaskan lagi kepada saya dulu menjadi Menteri Perumahan, so. Isu ini bukan isu baru. Sebenarnya di negara kita ini, uh, for some reason Malaysians do not think uh, renting is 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 a good thing. Yeah. Tapi kalau kita tengok di negara-negara luar, especially kalau kita baru uh, habis belajar dan masuk dalam uh, uh, alam pekerjaan, kita nak beli rumah is not really a, a good strategy. Uh, kita, kalau kita menyewa, dia memberikan kita flexibility. Contohnya kalau kita menyewa di Shah Alam, kemudian timbul ada satu peluang yang yang datang untuk berhijrah ke Johor Bahru dengan pendapatan yang lebih baik ataupun gaji yang lebih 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 tinggi. Kalau kita dah beli rumah dekat Shah Alam, sudah tentu mobiliti kita akan terhad. Sebab itu um, pada awal um, apa namanya alam pekerjaan kita itu, kita sepatutnya uh, menyewa bukanlah satu perkara yang tidak baik. Tetapi di dalam negara kita ini industri penyewaan rumah tidak berkembang dengan baik. Sebab itu PM kata tadi, okey, siapa-siapa yang menyewa rumah akan kita bagi diskaun ataupun pelepasan cukai 50% kepada sewaan up to RM2000 pendapatan mereka. Ini untuk mengembangkan untuk memberikan insentif kepada mereka yang mempunyai rumah kedua ketiga yang tidak menyewa ataupun menunggu sampai harga naik dia nak jual supaya Uh, make it available to the market untuk menyewa. Kalau kita tengok negara-negara besar, bandar-bandar besar seperti London, New York, tak ada orang yang own houses, kecuali orang yang betul-betul kaya. Hmm. Everybody is renting. So, kalau you ada rumah you nak beli, you ada RM30,000, RM40,000, you might as well invest that dalam unit trust, dalam amanah saham, dalam stock market dan sebagainya. Dan uh, rumah adalah satu perkara yang kita boleh beli, buat keputusan kemudian in fact dalam sewaktu saya jadi menteri perumahan dulu kita cuba nak quantify yearly demand for housing ni so we the best indication is the number of people getting married in a year yang register kita dapati ada lebih kurang 150000 uh, pendaftaran uh, perkahwinan di negara kita ini so we assume that is the demand on on a, on a, on a given year dan um, saya dah menasihati banyak kali uh, pemaju perumahan bahawa menjual rumah pada harga yang terlalu tinggi it will akan backfire dalam masa yang akan jangka panjang. Bukan saja kepada rakyat tetapi kepada mereka. Dan hari ini kita nampak bahawa uh, pemaju perumahan yang telah membina rumah dengan harga sejuta ringgit ke atas mendapati mereka susah nak menjual unit-unit tersebut. Now sekarang mereka belum belum pula nak buat unit yang lebih murah atau yang lebih kecil tapi murah. Uh, with good access to uh, transportation dan sebagainya. Jadi pada pandangan saya um, se uh, sektor penyewaan rumah ni perlu kita kembangkan lagi. Dan di hujung tadi uh, ucapan yang berhormat perdana menteri dia kata akan diwujudkan akta uh, se uh, sewaan yes. untuk melindungi penyewa dan juga landlord. Right. Because sekarang ni kita tak ada akta yang melindungi ni. Sebab, sebab itu yang landlord pun baik dan memang dari tahun demi tahun nampaklah peningkatan itu. Dan cuma untuk yang dengan masyarakat yang dah rakyat dah melebihi penduduk Malaysia dah 30 juta lebih ni dengan apa orang kata kota rumah-rumah yang baru nak buat dengan keadaan sekarang saya rasa memang kalau untuk pegawai yang muda-muda ni rasanya agak kurang mampulah pemansuhan tu memang baguslah saya ada duduk salam sejak tahun 84 membayar tol sampai ke hari ini ha jadi dengan adanya pemansuhan tu satu satu yang baiklah sebab kalau sehari pergi balik dah RM2.5 ha, pergi balik sehari kalau sebulan dah berapa jadi saya merasai itu dan sekarang anak-anak saya pula merasainya ha jadi satu yang baik Dah dua-dua tol itu dan ha, diharapkan ini satu insentif yang yang apa yang terbaik daripada pihak kerajaan dapat mengurangkan beban malah bila dengan pemasuhan uh, komplek tol di Batu Tiga tu sendiri dapat mengurangkan jam sebenarnya um, akak nak komen sikit lah pasal kos sara hidup ni kita memang dah tinggi lepas tu kita sekarang pula ada GST yang itu jadi kalau boleh GST tu kerajaan kurangkan sikit sebab kita ni macam akak ni suri rumah yang tak bekerja kan terasa sangat yang semuanya mahal. Ha tu. Sewa rumah, semua barang-barang basah, barang-barang kering semua dah naik dah, semua mahal. Jadi kalau boleh GST tu kerajaan kurangkan lagi sikit. Pasal pendidikan pula, okey, macam budak-budak tu yang belajar tu ani ha, ha, siap ada a ha, dah ada pinjaman pula lagi. Ah ha, lepas belajar tu kena bayar lagi. Kerja tak dapat lagi. Belum tahu dapat lagi kerja ke tidak. Dah kita kena bayar hutang pula Jadi semua tu macam Sangat-sangat terasa lah Membebankan Ada bayar ada tak bayar lah uh, Kalau itu kan gaji masih bawah lagi Tapi kenapa rumah masih Harga tinggi Okay uh, then, uh Kenapa kita tak boleh nak Diberi gaji yang tinggi Tapi rumah Kenapa masih-masih tinggi-tinggi tinggi, tinggi, tinggi. Tu, Siapa yang baru belajar Mungkin susah nak bayar PTPN lagi Semua kata nak ada simpanan tu susah lah. So, ha -ha. Sebab so, kita banyak tanggungan lagi. I memang risau sebab nak dapat kerja pun susah, nak beli rumah pun susah. So harga pun dah naik. Sebab ekonomi susah nak dapat kerja. So, sebab yeah. ekonomi. Sebab banyak itu yang pergi dia cakap ekonomi turun lah, gaji tak boleh naikkan lah. So gaji pun kurang so kita tak boleh survive. You, dah berapa kali pergi interview? Dah, dah berapa? 10 kali dah. Tapi ada dapat kerja tapi salary tu low tapi jauh daripada sini. Travel pun mahal. So macam mana survive so I tak pergi lah. Uh, itu tadi antara reaksi orang ramai menik budget 2018 yang dibentangkan pada Menteri pada 27 Oktober lalu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama kami dalam bicara bajet 2018 yang disiarkan secara langsung melalui Facebook Berita Harian NST dan Harian Metro area Metro merangkumi kira-kira 11 juta pengikut. Bajet 2018 dibentangkan bentangkan oleh Perdana Menteri diibaratkan sebagai ibu kepada segala bajet berdasarkan habuan yang yang disediakan untuk semua daripada bayi sehingga orang dewasa. Bajet ini membabitkan peruntukan hampir RM280 bilion ringgit. Saya Kadediko bersama saya Lidiana Rosli. Bersama kita hari ini untuk berkongsi pandangan mengenai bajet 2018 ialah Datuk Seri Abdul Rahman Dahlan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Selamat datang ke studio Datuk. Terima kasih atas uh, jemputan. Okay. Uh, sebelum kita teruskan dengan soalan kepada hmm. menteri, ikuti sedutan ucapan Perdana Menteri semasa pembentangan bajet di Parlimen. Maka Tuan dan Ketua serta seluruh rakyat Malaysia. Pada hemat saya selaku Perdana Menteri dan Menteri Kewangan, inilah belanjawan yang tidak pernah diperucapkan sedemikian semenjak saya mengambil alih tampuk kepimpinan negara ini kerana ia bersifat holistik dan syarat dengan falsafah dan secara pribadi boleh ditanda sebagai sejarah sebagai ibu segala bajet sesungguhnya kadar yang agak normal hmm. so the question is right now, how do you adjust to that okay. um, kita nak tengok bila kita cakap pasal kos sehari hidup ni everybody is talking about cost of barangan hmm. no country in the world that can, uh, apa nama ni stop um, the increase of uh, barangan, products uh, in the country, tak ada uh, apa yang penting sekarang ni ialah selain daripada kita melihat cost Barangan, we have to look the other side of the equation, equation which is your income. That's why kerajaan banyak bantu uh, rakyat. Tadi kita tengok dalam montaj tadi, uh, ada yang kata tak dapat kerja. Mm -hmm. But the government wants you to look into, bukan saja makan gaji, mm -hmm. but do your own little business. That's why we push uh, a lot on digital digital economy. That's why we provide a lot of uh, incentive for anybody youngsters to make it easier for them to go into businesses uh, access to credit contohnya we are one of the top countries in the world that has access to to credit jadi siapa-siapa yang nak menambahkan uh, pendapatan uh, itu salah satu cara untuk kita men, me, me, apa na, apa namanya, mengendalikan kos sara hidup hmm. you can't be just talking about cost saja you have to how do you your household how do you increase the the potential of income uh, from your saya tengok kalau ada orang yang ada um, uh, talent, skill ataupun hobbies, how do you monetize that? Sometimes there's something that you like to do, katalah you pandai main music. How do you monetize that? You know, and we have uh, systems now where you can, you know, um, ajak budak-budak untuk main piano dan sebagainya. Have that some some additional income digital economy for example we we spend a lot of money and effort and we focus on digital economy precisely because that provides a platform for youngsters mm -hmm. um siapa-siapa sajalah not just youngsters to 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 be involved in uh, online business so that they can they can uh, earn extra income mm -hmm. uh, my last point on this one betul gst for some reason uh, you know orang tengah Uh, peruncit dan sebagainya itu sometimes penjaga manipulate the system hmm. tetapi kalau kita tengok ada juga barang-barangan uh, terutamanya barangan yang asas hmm. yang tidak dikenakan GST hmm. zero rated contohnya pun juga naik hmm. so it's not about about GST there are many other reasons why barangan itu naik hmm. you know demand supply logistik dan sebagainya but not necessarily GST hmm. but the GST is here to stay we have to um accept the fact and it's a good tax that can uh, provide stability in terms of income for the nation yeah. and it is meant back to be given back to the uh, to the people in terms of brain infrastructure uh, subsidy education uh, medical uh, schools and sebagainya tapi datuk seri pihak pembangkang tidak sepakat mengenai GST ni ada yang kata GST ni uh, boleh menerima GST tapi zero rated dan sekarang ini yang terbaru pula kembali kepada SST uh, sales and service tax. Jadi macam mana? I don't think they can go back. Katalah siapa saja yang nak jadi kerajaan nanti bila dia buka uh, buku uh, budget kita dia akan tahu bahawa uh, untuk kembali kepada SST is almost impossible. Uh, precisely because it's not efficient um GST because it's a consumption uh, tax. Dia lebih stable maknanya waktu kita uh, keadaan ekonomi yang merudung contohnya um, GST is quite stable walaupun ekonomi kita naik dan turun bukan saja Malaysia negara-negara yang mengamalkan GST the, the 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 revenue from GST is quite stable so it provides us with the uh, some some sort of stability in terms of managing ataupun uh, membuat unjuran tentang pendapatan negara tapi income tax ada yang lain tu dia dia tidak dia berbeza kalau ekonomi meruduk pendapatan kerajaan pun turun tapi GST ini because it's consumption tax is a bit stable uh, dan saya setuju uh, pihak pembangkang tidak mempunyai uh, jawapan kepada uh, masalah ekonomi yang kita hadapi atau pencabaran yang kita hadapi dengan hanya mengatakan GST akan dikurangkan atau dimansuhkan ataupun zero rated tapi guna sistem GST nampak sangat cacam merba pemikiran mereka dari segi nak menangani isu ekonomi negara kita ini. And it's dangerous, yeah. Ramai orang kata, okay, let's try them out, cuba lah sebab GST nak turun. But if you ask me, it's actually dangerous to play around with this idea of uh, nak mansurkan GST bila mana harga minyak masih lagi di bawah uh, yang kita jangkakan. It's very dangerous. Right, thank you, Datuk Sri, for that. Let's now move on to a topic that is close to all our hearts, um, affordable housing. But before that, a clip of the Prime Minister on just that during the tabling of Budget 2018. Dalam hal perumahan dan kediaman, kerajaan akan merancakkan lagi usaha pemilikan rumah untuk rakyat.